Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk mata pelajaran Pendidikan Seni Kreatif, Pendidikan Muzik kelas PK LESTARI, kita akan sambung unit 4, Mindaku Segar, bahagian 3. Dengarkan audio 47, murid dikehendaki membuat gerakan bebas setempat menggunakan kaki. Terdapat 3 aktiviti. Aktiviti 1, mendengarkan lagu dan buat gerakan bebas seperti hentak kaki dan hentak hujung tapak kaki. Aktiviti 2, murid membuat gerakan menggunakan seluruh anggota kaki. Aktiviti 3, membuat aktiviti dalam kumpulan. Memandangkan kita masih lagi pembelajaran di rumah, PdPR, maka murid hanya perlu melakukan tugasan aktiviti 1 dan aktiviti 2. Hantarkan rakaman murid membuat gerakan bebas setempat menggunakan kaki kepada cikgu sebagai bukti murid melakukan tugasan pada minggu ini. Cikgu akan perdengarkan murid audio 47, audio gerakan, dan murid melakukan 2 aktiviti yang dinyatakan tadi. Cikgu perdengarkan kepada murid audio 47, audio gerakan. Audio 47, audio gerakan. Tahniah murid-murid kerana dapat melakukan gerakan bebas setempat menggunakan kaki. Jangan lupa murid hantarkan tugasan murid kepada cikgu, iaitu aktiviti 1 dan aktiviti 2. Murid melakukan tugasan tersebut melalui rakaman dan hantarkan rakaman tersebut kepada cikgu. Setakat itu sahaja pembelajaran kita pada minggu ini. Sehingga bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.